Makanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dari buku yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim dengan judul Sehari di Kediaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Meja makan dan piring silih berganti dipajang di rumah para pembesar kaum dan para penguasa. Lain halnya dengan Nabi umat ini, padahal negara beserta rakyatnya di bawah kekuasaan beliau. Unta yang penuh dengan muatan tiada henti-hentinya datang kepada beliau. Emas dan perak selalu terhampar di hadapan beliau. Tahukah Anda makanan dan minuman beliau? Apakah seperti hidangan para raja? Atau lebih mewah dari itu? Ataukah seperti hidangan orang-orang kaya yang bergelimang harta? Atau lebih lengkap dan lebih komplit? Janganlah terkejut melihat hidangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang sederhana lagi memprihatinkan. Anas bin Malik mengungkapkan kepada kita, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah makan siang dan makan malam dengan daging beserta roti, kecuali bila menjamu para tamu. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Karena sedikitnya jamuan yang tersaji dan banyaknya peserta hidangan, beliau tidak dapat makan kenyang kecuali dengan susah payah. Tidak pernah sekalipun beliau makan sampai kenyang, kecuali ketika menjamu para tamu. Beliau dapat kenyang bersama para tamu yang mesti beliau layani. Aisyah radhiyallahu anha mengungkapkan, keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah makan roti gandum sampai kenyang 2 hari berturut-turut hingga beliau wafat. Diriwayatkan oleh Muslim. Dalam riwayat lain disebutkan, keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah makan roti gandum sampai kenyang 3 hari berturut-turut semenjak tiba di kota Madinah sampai beliau wafat. Muttafaqun alaih. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah tidak mendapatkan sesuatu untuk dimakan hingga beliau tidur dalam keadaan lapar. Tidak ada sesuap makanan pun yang mengganjal perut beliau. Ibnu Abbas menuturkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keluarga beliau tidur dalam keadaan lapar selama beberapa malam berturut-turut. Mereka tidak mendapatkan hidangan untuk makan malam, sedangkan jenis roti yang sering mereka makan adalah roti yang terbuat dari gandum. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Keadaan seperti itu bukan karena beliau tidak punya atau kekurangan harta. Justru harta berlimpah ruah berada dalam genggaman beliau, dan harta-harta pilihan diusung ke hadapan beliau. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala memilihkan keadaan yang paling benar dan sempurna bagi nabinya sallallahu alaihi wasallam. Uqbah bin Al-Haris berkata, pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengimami kami salat asar. Seusai salat, beliau segera memasuki rumah. Tidak lama kemudian, beliau keluar kembali. Ada yang bertanya kepada beliau tentang perbuatan beliau ini. Beliau menjawab, aku tadi meninggalkan sebatang emas dari harta sedekah dalam rumah. Aku tidak ingin menahan emas itu berada di tanganku sampai malam nanti. Karena itu, aku segera membagikannya. Diriwayatkan oleh Muslim. Kedermawanan yang menakjubkan dan pemberian yang tiada bandingannya hanya dapat dijumpai pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu mengungkapkan, setiap kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimintai sesuatu karena Islam, beliau pasti memberinya. Pernah seorang laki-laki datang menemui beliau. Lantas beliau memberinya seekor kambing yang digembala di antara 2 gunung atau kambing yang gemuk. Lelaki itu kembali menemui kaumnya seraya berseru, wahai kaumku, masuklah kamu ke dalam Islam. Sesungguhnya Muhammad selalu memenuhi segala permintaan, seakan-akan ia tidak takut jatuh miskin. Diriwayatkan oleh Muslim. Meski dengan kedermawanan dan pemberian yang demikian menakjubkan itu, namun cobalah lihat keadaan diri beliau sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik menuturkannya kepada kita. Ia berkata,
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah makan hidangan di meja makan hingga beliau wafat. Beliau juga tidak pernah makan roti yang terbuat dari gandum halus hingga beliau wafat. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Aisyah radhiyallahu anha mengisahkan, pada suatu hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang menemuiku. Beliau bertanya, apakah kamu masih menyimpan makanan? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, tidak ada. Beliau berkata, kalau begitu aku berpuasa. Diriwayatkan oleh Muslim. Dalam sebuah riwayat yang sahih disebutkan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan keluarganya pernah selama sebulan atau 2 bulan hanya memakan aswadan, yaitu kurma dan air. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Dalam sebuah riwayat yang sahih disebutkan bahwa meskipun hidangan yang beliau makan sangat sederhana dan sedikit, namun beliau tidak pernah lupa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai cerminan dari akhlak beliau yang luhur dan etika Islami yang agung. Begitu pula, beliau tidak lupa berterima kasih kepada orang yang menghidangkannya, serta tidak mencela bila ada hal yang kurang berkenan. Sebab meskipun orang yang memasakkannya telah berupaya sebaik mungkin, akan tetapi kekurangan itu pasti selalu ada. Oleh sebab itu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah mencela makanan dan orang yang memasaknya. Beliau tidak akan menolak makanan yang disajikan dan tidak menuntut yang tidak tersaji. Beliau adalah Nabi umat ini. Perhatian beliau tidaklah tertumpu pada masalah perut dan makanan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sama sekali tidak pernah mencela makanan. Beliau akan memakannya bila suka, namun bila tidak, beliau akan membiarkannya. Muttafaqun alaih. Wahai saudaraku tercinta lagi mulia, bagi yang belum puas dan belum merasa cukup, berikut ucapan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Adapun mengenai masalah makanan dan pakaian, sebaik-baik petunjuk di dalam masalah ini adalah petunjuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Etika beliau terhadap makanan ialah memakan apa yang disajikan bila beliau menyukainya. Beliau tidak menolak makanan yang dihidangkan dan tidak mencari-cari apa yang tidak tersedia. Jika disajikan roti dan daging, beliau memakannya. Bila dihidangkan buah-buahan, roti dan daging, beliau memakannya. Jika dihidangkan kurma saja atau roti saja, beliau pun memakannya juga. Bila dihidangkan 2 jenis makanan, beliau tidak lantas berkata, aku tidak mau menyantap 2 jenis makanan. Beliau tidak pernah menolak makanan yang lezat dan manis. Dalam hadis beliau menyebutkan, akan tetapi aku berpuasa dan berbuka, aku sholat malam dan juga tidur, aku juga menikahi wanita dan juga memakan daging. Barang siapa yang membenci sunnahku, maka ia bukan termasuk golonganku. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkan kita supaya memakan makanan yang baik-baik dan memerintahkan supaya banyak-banyak bersyukur kepadanya. Barang siapa yang mengharamkan makanan yang baik-baik, ia tentu termasuk orang yang melampaui batas. Barang siapa yang tidak bersyukur, maka ia telah menyia-nyiakan hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petunjuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah petunjuk yang paling tepat dan lurus. Ada 2 jenis orang yang menyimpang dari petunjuk beliau. Yang pertama adalah kaum yang berlebih-lebihan. Mereka memuaskan nafsu syahwat dan melarikan diri dari kewajiban. Yang kedua, kaum yang mengharamkan perkara yang baik-baik dan mengada-adakan perbuatan bid'ah, seperti bid'ah rabaniyah atau tidak beristri atau tidak bersuami dan mengurung diri dalam biara yang tidak disyariatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab tidak ada rabaniyah di dalam agama Islam. Kemudian Syekhul Islam melanjutkan, setiap yang halal pasti baik dan setiap yang baik pasti halal, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menghalalkan seluruh perkara yang baik-baik bagi kita dan mengharamkan seluruh perkara yang jelek. Dan termasuk makanan yang baik ialah yang berguna lagi lezat. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala
telah mengharamkan seluruh perkara yang mendatangkan mudarat bagi kita, serta menghalalkan seluruh perkara yang bermanfaat bagi kita. Kemudian beliau rahimahullah melanjutkan, umat manusia memiliki selera yang beraneka ragam dalam hal makanan dan pakaian. Kondisi mereka berbeda-beda pada saat lapar dan kenyang. Keadaan seorang insan juga berubah-ubah. Akan tetapi, amal yang terbaik adalah yang paling mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang paling bermanfaat bagi pelakunya. Majmu' Fatwa